Swing. Boy, show me your new Jetfire. New Jetfire. Whoa. Yeah, yeah. Fish good. Ah.
Sini boy, bawah ni. Bawah ni. Lah babi teh, memang babi teh. Van comeback, van transformer. Tengok. Hah? Tak ada. Dah bayar dekat 500 nak charge lagi. Lempang ni muka dia. Wei, mana bawa memo bawa kan? Memo bawa kan. Tak jadi memo punya lah. Dah agak dah saya tengok. Cuba tengok gigi apa sekarang? Demo tengok gigi. Tiket. Jom, jom. Kau pengen apa? La ilaha illallah. This train is bound for Mudu Station. Ayah masuk dulu. Masuk. Laju sangat. Ada yang laju, ada yang tak. Satu ke lapan. Ya, bas dia banyak.
Sekejap, ada basikal. Basikal je kot. Tak sabar lah. Yelah, basikal kau langgar pun sakit juga. Sini, sini. Jangan pergi sana. Alright, thanks for watching our video. Happy Ramadan. Selamat berpuasa.